Welcome back to channel Arms Ayah Miu. Okay, korang, hari ni Ayah nak buat konten kenali Ayah dan Mika. Eh? You tak kenal Ayah lah ni? Itik. Eh? Ben. Oh, betul dia tak kenal Mika. Tak, sekarang ni Ayah. Tak, Ayah nak tengok. Mana? Eh, sila. So, sorry. Dia ambil dua mic tu kan? Ya, nak dua-dua. Konten ni kita nak tengok siapa kenal, macam kita kenal each other lebih mendalam tak? So, dekat sini kita ada sediakan. Eh, asal nak tunjuk pula? Tak boleh tunjuk sekarang. Korang kena tengok apa akan jadi lepas ni. So, let's get started. Okay, korang. Ayah nak tunjuk ke korang. Kat sini ada kertas dan pen. Tahu tak apa kegunaan pun ni? Tak tahu. Okay. Apa gunanya lah pen tu dengan kertas tu, Ayah? Kegunaan dua pen ni adalah... Adalah untuk tulis jawapan. Jawapan. Contoh, Ayah tanya soalan pasal diri Ayah dekat Mika, and dua-dua kena tulis jawapan dekat kertas and tunjuk dekat audience apa yang kita tulis. Kalau sama tu maksudnya kenal lah. Oh, faham? Ha, faham. Senang, simple. Simple kan? Just kita kena tahulah betul ke tak jawapan tu. Yes. So maksudnya kalau you tanya I, I tulis jawapan tu kena sama dengan jawapan I tu lah. Right. Okay, faham? Apa yang Ayah nak achieve untuk tahun 2023? No. Apa dia? Satu benda je. Eh, buka panjang ke? You nak panjang ke? Okey, sila, sila. You nak berapa? You nak tinggi berapa ni? You tak boleh kecil atau kena besar? Ya. Yeah. Berapa? Kena satu je. Ya. Eh. Satu lah ni. Asal panjang betul. Okeylah, dua lah. Ayah letak dua. Mana boleh dua? Okeylah. Sebab you macam panjang sangat. Takut. Cepat. Habis tu apa salah? Ayah nak kena tengok lah. Kenal, ayah kenal you ke tak? Okey. Satu, kan? Dua, tiga. Tada! Eh, kereta? Eh. Yang tu betul juga. Eh. Itu ayah tengah kumpul sekarang. So, still jawapan ayah salah lah. Sebab mindset ayah sekarang ni... kereta kan? Yang ni I dah nak achieve dah. Korang nampak tak? Mika tulis bawa Abah dan Mama pergi ke Umrah. Yes, this one I dah nak achieve dah. Soon, tak lama lagi. Yang ni yang I tak dapat lagi. Macam, kereta cakap, lah. Kalau nak kereta kena kumpul duit kan? Salah dah ni. Dah salah dah ni perception. Kenapa? Kereta dia nak achieve. Lesen kereta pun tak ada lagi. You, patutnya tulis lesen kereta. Apa pakaian favorite Ayah? Maksudnya jenis pakaian yang Ayah suka. Itu dia. Ayah bagi tahu sebelum ni. Okey. Nampak tak korang? Satu, dua, tiga. Streetwear tu apa pula? Streetwear sama-sama. Tapi biggie set tu macam different je. Salah lah. Tu macam kago, pakai baju baggy. Oh. Ha, macam. So macam I letak baggy je lah. Ha, you macam. Nak accept pun tak korang? Baggy style tu streetwear lah kan? Lah, dia macam different lah. Sebab ada je baju yang. Contohlah baju blouse macam ni yang baggy. Ada je. Oh, so salah lah. Kemeja baggy kan? Yang tu bukan streetwear. Streetwear yang jenis kago, pakai dengan t-shirt. T-shirt besar kan? T-shirt baggy. So baggy ni jenis macam... Apa nak cakap? General sangat. General sangat. Betul. So salah. So salah lah. Ni tak kena air tu. Kena lah. Baggy style betul lah. Suka bagi baggy-baggy rabu-rabu kan? Air tak suka benda ketat-ketat. Just air tak tahu je apa streetwear tu. Mika ni dalam fashion. Out. Lemah. Kalau korang nampak Mika ni pakai di style-style. Eh, Mika ni nampak, nampak different kan? Sebab Ayah lah. Perangai Ayah ni jenis macam mana? Satu je. You boleh cakap satu je. One word. Sekejap apa Ayah ni? Ayah ni macam mana? Dah. Rasa? Sabarlah. Awak tak kena perangai sendiri. Sebab Ayah lupa. Sekejap. Tengok Ayah punya. Eh, mana boleh? One word je kan? Ini macam panjang je. A few moments later. Betul. Okay. Mika nampak cara tulisan dia. Okey, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Yes! Betul! Salah. Dia tulis manja. Mika tulis terlebih sangat manja. Tapi samalah manja.
Manja kali dia. Ai manja macam ni you. You boleh cerita tak? Manjulah eh. Cerita sikit. Cerita sikit. Mika sampai mimpi. Mika. Manja macam mana? Contoh. Macam you pernah tanya kat I kan? You cakap dia you manja. Cakap sikit eh. Nangis. Tegur sikit. Nangis. Tegur ni kan untuk kebaikan dia. Nangis. Dia cara dia nangis. Dia ada starter dia. Dia macam dia. Mesti Mika panggil. Ayah. Dia geleng lah. Sini diam. Dia pandang bawah dulu. Dia takkan pandang Mika. Dia won. Dia takkan tengok Mika macam mana dia tengok sekarang ni kan. Tak. Dia tengok bawah. Tak tahu pun dia cari semut ke apa ke kan. Dia tengok bawah. Cari kuman. Dia tengok bawah lama. Masa sampai Mika cakap macam ni. Ayah. Mika sampai bagi nasihat tu kan. Mika kena tahu tau. Kalau Mika cakap terlebih sikit. Macam ada tune sikit ke apa kan. Terlebih sikit kan. Siap dia terasa. Siap. Dia macam. Alia Balkis. Listen. Duduk sini. Cakap dengan Mika. Dia tak tengok Mika. Dia bangun. Alhamdulillah bagus dengan cakap. Mika time tu Mika rasa alhamdulillah. Dengar lagi cakap. Oh, even though dia terasa tu kan. Tak tahu apa dia terasa pun time tu. Dia bangun. Dia duduk sebelah Mika kan. Okay, time tu dia cakap. Ya kenapa? Kenapa dia terasa ni kan? Dia diam lagi. Asyik Mika cakap sikit. Nangis lagi. Ya Allah, jenuh lah. Memang kaki nangis lah. Dia manja tu ya. Dia manja lah. Ya, ayah kuat terasa. Kuat terasa. Oh, dia buat orang terasa tak apa. Eh, bila masa ayah buat you terasa, nak you cakap, nak ayah buat. Women. Yelah, nak ayah tunjuk ke? Okay, mana ada je video. Dia ada perasaan kau kat Next question please. Tak tahu pun. Okay, apa colour favourite braces ayah? What? Ayah suka colour tu lah sebab colour tu tak luntur. Dia macam cantik lah. Even makan kunyit pun dia still maintain. So? Dah. Dia jangan nak tengok cara ayah tulis ni. Dah macam nak tulis sebarangkai macam ni. Satu, dua, tiga. Yeay! Exactly. Ayah paling suka tudung jenis apa? Ayah suka pakai tudung jenis apa? Ayah pun tak tahu ayah suka pakai tudung apa. Ayah suka semua tudung. Kecuali tudung saja. Satu, dua, tiga. Sebab ayah pakai tudung ni sebab boleh nampak kurus. Tapi kalau hari yang ayah rasa macam ayah kurus, ayah akan pakai shawl. Faham tak? Tuh, dua, tiga. Ayah akan pakai shawl bila hari yang ayah nampak. Bentar. Ayah rasa kurus. So, jawapan you bawal. Sebab. Mika tulis shawl. Bawal. Dia, kalau ayah rajin nak ayin, ayah akan pakai. Tapi selalunya ayah rajin. Tapi ayah akan pakai tudung ni bila ayah malas nak ayin. Itu salah. Oh my god. Okay, kita proceed to sebab Mika tulis shawl sebab Mika suka ayah pakai shawl tu. Ya ke? You suka ayah pakai shawl? Dah. Ya? Okay, mana ayah pakai shawl je? Shawl every day. Malah lah, Yana. Kutu roti. Minum air, you kesian enggak? Ini, ha. Puasa kan? I block. Okay, kita proceed for Mika punya part. Apakah nama panggilan ayah yang Mika sering panggil? Satu perkataan kan? Yes. Sayang. Itu yang you panggil je nak tulis. S-A-Y-N-N-G yang sayang. You tengok buat corak ke? Tinggal lukis. Satu, dua, tiga. You rasa tak nampak apa-apa lah you. Nampaklah. Aku dah semangat pula. Cikgu, tengok ni cikgu lukisan saya. Tengok ni cikgu lukisan saya cantik. Janganlah sibuklah hang ni tengok jawapan orang. Cikgu tengok ni, dia tengok jawapan saya. Banyak. Okey, jawapan dia. Tuh, dua, tiga. Yo! Dia macam ni, bateri lah.
Bateri pro tu semua. Macam virus. Apa bateri yang macam ni? Virus. Virus. Tu dia eh. Mak suruh sekolah pergi capai jet. Pintu sekolah. Virus pro tu semua. Pro tu semua ke virus tu? Kan bateri kan? Protozoa is another thing. It's not a battery lah. Account fans mana yang Mika sering tengok? Mika, account fans for Mika ya. Okay. Okay. 1, 2, 3. Okay, so, yuk. Ah. Okay, sama ke? Ha? Salah. Ayah tulis Mika Balkis. As for Mika, Mika suka tengok your fave Mika ya. Kau yang ni ke? Kan. I Mika, okay. So from here, korang boleh nampak kan Mika tengok semua. Banyak. Banyak sangat Mika tengok account. Tapi Mika tulis your fave Mika ni because of dia punya edit tu. Cantik, nampak. Ah, gempak. Eh, awak boleh jadi editor kita orang. semua account fans cantik tau, gempak. Tapi Mika, I don't know why, dia macam menarik tau. Menarik Mika untuk tengok your fans Mika Ayah ni. Betul. So, yeah. Thank you. Good job. Tapi kan jujur Ayah cakap, semua account yang account fans kita orang yang edit semua dia cantik-cantik. Cantik, betul. Serius, cantik. Tak tipu. Ayah kan kalau tengok kan macam... Insecure. Haa, insecure gila. Macam, you, kita boleh buat dia orang panggil dia orang ni jadi editor kita lah. Apakah favorite brand kereta yang Mika suka dan idamkan? Dia tak boleh beritahu. Habis tu kata kenal, tak kenal sangat. Ha? Tuh. Dua, tiga. Tiga. Tuh, dua, tiga. Tiga. Mika tak pernah beritahu. Oh, maksudnya I tak tahu. I pakai kereta tu I faham. Tapi doesn't mean I betul suka. I Mika suka je bukan kereta. Bukan, you suka BMW tapi you nak sport car. Huh. Bukan, you nak sport car brand ni. Memang? I ingatkan lah. Oh, tak, tak. Mana I tahu? Tak, tak. So, agak-agak bila you boleh achieve? InsyaAllah. Tahun depan? One day. One day? Tak nak tahu one day ke, two day ke, three day ke. I nak tahu bila. InsyaAllah. Dia, cop. Kalau ada target, kan dia akan struggle gila untuk nak dapatkan kereta tu. Faham. Tapi bagi Mika, it's only, it's not a keperluan dah. Right? Keperluan is kereta. Tapi it's not sampai tahap keperluan kereta is a Porsche. Tak. Bagi Mika, kalau Mika more like keperluan daripada diri Mika lah. Nah, ke rumah ke, tu yang Mika lagi nak lah. So, itu yang I idamkan dulu. I focus on rumah, I focus on tempat tinggal, keselesaan I. Right? Kesesaan orang rumah saya pun insyaAllah ada rezeki, you know. Kalau tiba ada jodoh, oh, Tuhan buka hati. Mika, this is your time partner. This is your time to have your own partner. And then, ya, Mika pun macam alhamdulillah, buka hati. Apakah surat favorite Mika dalam Al-Quran? Aduh, oh, best question. Betul ke tak ayah ni kenal Mika? Bukan, I ingat tapi lupa. Oh, sudah, I lupa nama surah. Okay, mentai. Dia doa kita bagi hint lah. Dia surah yang dia kalau you amalkan boleh bawa sampai masuk liang lahat kubur. Dia akan surah tak akan jaga you. Oh. Alah, mesti tahu kan. Alah. Mika dulu tahfiz, so Mika pun amalkan surah di surah. Memang kita orang kena amalkan di surah. Tapi rasa ni bukan. Sebab saya tak ingat lah. Dua, tiga. Ya dah. Dua, tiga. Tiga. Almu. Tabarakalladzi biyadil mulku. Aku suka almu juga. Jadi? Dengan surah yang bagi kita murah rezeki. Surah apa? Tiga. What which is? Al-Waqi'ah. Al... Al-Waqi'ah. Iza waqa'atil waqi'ah. Surah waqi'ah lah. Laisa liwa'atiha kasibah. No, nak merajaah. Nak ni, ayah nak tebuk Mika sekarang kan. Nak sambung balik apa dia surah ni. Ya, tu. Okay, the next question is, Mika suka main game apa? Mana lah, ayah tahu. Aigo. Aigo. Dalam phone atau PC? Phone lah. Phone lah. Sebab kalau PC, tak tahu, ayah tak main. Okay lah, phone lah.
Paling buruk tu Zan. Tuh, dua, tiga. Buruk gila Zan. Yes. Mobile Legends. Mobile Legends. Siapakah perempuan yang paling Mika sayang? Oh, senang. You senang gila soalan. Nine. Tuh. Dua, tiga. Who likes your mother? Who likes your mother? Your mom. It is my mommy lah. Yes. Ibu tu siapa? Mami tu ibu. Ibu I. Dah, tahulah. Kenapa? Macam ada dua kali. Mana tahu you ni slot sangat kan dengan sekarang. Mami tu siapa? Ibu I. I tahulah mami tu siapa. Ibu tu siapa? You kenal mami tak? Ha? You kenal tak mami? Kenal. Semua? Dah kenal mami tak? Ada kenal mami pun dah. Maksudnya kalau ibu tu macam you ada dua panggilan. Mami, ibu. Tak. Ya. I tanya you kenal ke mami? Baru nak kenal. Okey korang, sekejap. Kita nak tanya. You tanya I tadi berapa salah question? Dia banyak. Mika tak kena ayah. Eh, apa hal pula? You tak kena streetwear, ayah. Tak streetwear. Baggy tu memang streetwear. Banyak eh. Streetwear tu baggy banyak tu streetwear. Banyak eh. I malas nak check balik. Tapi memang banyak salah. Dalam dua ke tiga soalan korang, salah. Korang komen kat ruang section siapa kena siapa? Ya, ya betul. Kalau macam dia tak kena ayah terlalu banyak, kita buat next. Kita buat part tu pula eh. So korang, itu sahaja konten ayah untuk kali ni. Apa? Jangan lupa. Jangan lupa untuk subscribe, like, like share. And share. Bye.